Abang ni adik saya, Ipin. Hai. Ini kisah kami berdua. Episod 3. Nikmat. Ha, nak tahu apa jadi seterusnya? Nak. Apa jadi ya? Kan masa tu kau kejutkan aku. Ha, betul. Sedapnya bau. Pin, bangun. Ha? Wah, banyaknya makanan. Sedapnya. Apa? Tak boleh makan ke, Opa? Boleh ke? Jangan sentuh. Tak boleh lagi. Kita kena tunggu maghrib. Nah, sekarang pergi mandi dulu. Alah, bila nak makan ni? Dah banyak. Entahlah, terseksa perut kita ke, Upin kan? Ha, mandi tu, jangan minum air. Alah, Kak Rusni. Semuanya tak boleh. Macam tahu-tahu je. Hei, korang tengok apa tu? Ni ha, tengah tunggu azan maghrib. Aih, tak pernah-pernah pun korang tunggu azan. Alah, kau ni. Bising lah. Macam lah tak tahu. Ha, dah. Jom. Dah nak buka ni. Ha? Nyam-nyam. Nah. Ha, dah boleh buka dah. Yeay, dah boleh makan. Nanti. Ha? Baca doa dulu. Bismillahirrahmanirrahim. Amin. Ya. Eh, pendeknya. Ini doa orang lapar. Ha, baca betul-betul. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma lakasyukru wa bika amantu wa ala rizkika aftartu birahmatika ya arhamar rahimin. Amin. Ipin, minum air dulu. Ha, makan kurma ni. Nanti. Alah, kau apa lagi? Alah, kak. Dah. Ish, Rus. Suka mengacau adik kau. Ha, nah. Kak bagi lagi satu. Makan pelan-pelan tau. Jangan gelojoh. Oh, sedapnya makan. Leganya dah habis puasa. Besok kena puasa lagi. Ha? Bukan satu hari je ke? Bukan, sayang. Satu bulan. Ha? Kalau macam ni, matilah. Opa nak siap sekarang. Nak ke surau sembahyang terawih. Nak ikut? Pergi siap cepat. Lah. Dah tidur. Sian cucu-cucu aku. Keletihan. Baru satu hari berpuasa. Tak apa. Opa pergilah. Biar harus jaga diorang. Yelah. Opa pergi dulu ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Banyak betul kita orang makan malam tu. Sedap. Kan Ipin? Sedap. Ha, itu baru hari pertama kita orang puasa.